amat suka ceritanya mengistiharkan memilih duli yang maha mulia Siapa? Siapa Razak ni? Saya pun tak kenal Untuk Memilih penyataan Razak peluang buat Hari Rumah Tuan Abdul Razak adalah idola aku Ayah pernah berpesan Kata ayah Kau harus berterima kasih kepada Tuan Razak kerana Tuhan lah yang membuka jalan kepada engkau untuk terus belajar Sampai kau dapat masuk universiti Aku pernah pergi mendengar carahan razak Tuan Razak kata Tingkatkanlah perpaduan rakyat Perpaduan negara dan perpaduan insan Maka dengan sendirinya pertahanan akan menjadi kukuh Kukuh fizikal Kukuh daya berfikir Dan kukuh daya bertindak Bahasa Melayu. Bahasa Melayu ini bahasa perpaduan negara. Tetapi bagaimana kedudukan dibina dan bagaimana pula ia berfungsi di kelas-kelas kita pada hari ini? Untuk memahami perjalanan ini, kita perlu kembali ke tahun 1956, di mana tahun lahirnya sebuah dokumen yang mengubah wajah pendidikan negara, Laporan Razak. Pada tahun 1956, Malaysia berada di ambang kemerdekaan Pulau Malaysia ketika itu ialah membina sebuah sistem pendidikan yang mampu menyatupadukan rakyat berbilang kaum Laporan Razak diperkenalkan sebagai Plan Indo pendidikan nasional Prinsip utamanya jelas bahawa bahasa Melayu ditetapkan sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa pengantar utama di sekolah Namun ia bukan sekadar meletakkan bahasa pengantar yang membentuk kerangka pendidikan moden, kurikulum kebangsaan, periksaan yang seragam dan penyelarasan sekolah-sekolah berbagai aliran. Ini menjadikan bahasa Melayu bukan sekadar mata pelajaran, tapi asas penyatuan nasional pendidikan menjadikan jabatan yang menghubungkan semua kaum melalui satu bahasa yang sama. Selepas kemerdekaan, laporan Razak Talik 1960 memperkukuh garis dasar laporan Razak. Perlahan-lahan, sekolah kebangsaan menjadi teras sistem pendidikan negara. Bahasa Melayu terus dimantapkan melalui Akta Pendidikan 1961, 1996, dan menggubal dasar bahasa kebangsaan. Setiap dasar menegaskan peranan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan bahasa perpaduan. Kurikulum sekolah turut berubah dari KBSR, KBSM, kini KSSR dan KSSM. Namun, Matlamatnya tetap utuh memastikan bahasa Melayu berfungsi sebagai bahasa celik ilmu dan kemahiran komunikasi. Hari ini, bahasa Melayu jauh lebih dinamik, lebih kreatif dengan kuis digital, pembelajaran kolaboratif dan kandungan multimedia. Tetapi, fungsi utamanya tetap sama membentuk murid yang mampu berbahasa dengan baik maupun lisan dan tulisan sambil memahami nilai kemanusiaan yang diterapkan dalam sastra dan tata bahasa. Dalam karangan, perbincangan kelas, perbentangan lisan dan program seperti pantun atau syarahan, bahasa Melayu terus digunakan sebagai wahana ekspresi diri. Walaupun murid hari ini berdepan saingan bahasa global Bahasa Melayu tetap teguh sebagai bahasa identiti negara. Apa yang berubah hanyalah cara pengajaran yang lebih kreatif dan lebih interaktif. Namun cabaran tetap ada sikap terhadap bahasa, pengaruh media sosial, dominasi bahasa asing, semuanya memberi kesan kepada tahap penguasaan murid. Tetapi, harapan masih besar. Dengan guru yang berdedikasi, bahasa digital yang semakin berkualiti dan dasar bahasa yang kukuh, bahasa Melayu mampu terus berkembang sebagai bahasa ilmu. Bahasa Melayu ialah suara sejarah, nadi pendidikan dan warisan untuk masa depan. Inilah bahasa yang menyatukan kita, inilah bahasa yang membentuk Malaysia. Dari laporan Razak pada tahun 1956 hingga kelas-kelas kita hari ini, jelaslah bahawa perjalanan bahasa Melayu adalah perjalanan negara ini sendiri.